Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 63 hingga ayat 67 daripada surah Al-An'am, surah yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. Qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarru'an wa khufyatan la'in anjana min hadhihi lanakunanna minasyakirin. Ayat 63. Katakanlah, siapakah yang akan menyelamat kamu dari bencana-bencana darat dan laut tatkala kamu memohon kepadanya dengan kerendahan dan bersunyi? Jika dia selamatkan kami dari ini, nescaya jadilah kami daripada orang-orang yang bersyukur. Qulillahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tusyrikun. Ayat 64. Katakanlah, Allah lah yang menyelamatkan kamu daripadanya dan daripada tiap-tiap kesusahan. Tetapi kemudian itu kamu mempersekutukan jua. Qul huwal qadiru ala an yab'atha 'alaykum 'adaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum syi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Ayat 65. Katakanlah, dialah yang maha kuasa atas membangkitkan azab pada kamu, dan dari atas kamu dan dari bawah kaki kamu, atau menjadikan kamu bergolong-golongan dan mengenakan akan sebahagian kamu benci yang sebahagian. Pandanglah betapa kami menerangkan ayat-ayat supaya mereka mengerti. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل. Ayat 66. Dan telah mendustakan akan dia kaum engkau, padahal dia itu adalah kebenaran. Katakanlah, bukanlah aku ini berkuasa atas kamu. Likulli naba'in mustaqar wa sawfa ta'lamun. Ayat 67. Bagi tiap-tiap berita ada masa ketentuannya,
dan kamu pun akan tahu sendiri kelak. Sudah menjadi garam daripada kehidupan kita bahawa senang dan susah, bahagia dan bencana datang silih berganti. Di darat ada kesusahan dan bencana, dan di samping senang dan bahagia, di laut pun begitu pula. Sekarang berfirmanlah Allah. Katakanlah, pangkal ayat 63, wahai utusanku, pada segala mereka itu, siapakah yang akan menyelamatkan kamu dari bencana-bencana darat dan laut? Bencana darat macam-macam, entah banjir besar, entah gunung berapi meletus, entah gempa bumi, entah kebakaran rumah, entah tersesat di dalam hutan belantara atau di padang pasir yang tandus dan tak ada air sehingga tak dapat jalan keluar, entah kerana hutang bertumpuk tak terbayar, entah kerana ditangkap yang berkuasa kerana dituduh atau difitnah mengerjakan sesuatu kejahatan padahal awak tidak pernah membikinkannya, lalu ditahan berbulan-bulan bahkan bertahun-tahun, dipisahkan dengan anak isteri yang dicintai. Dan di laut pun banyak bencana, entah bahtera kecil, ombaknya besar, kita terapung-apung laksana sabut kelapa saja. Air telah masuk ke dalam bahtera sehingga terancam akan tenggelam. Bahkan kapal besar pun, seumpama kapal Titanic yang terkenal atau kapal Van de Beek yang tenggelam di Laut Jawa tahun 1936, atau pencalang kematian angin sehingga aturan sampai ke darat dalam seminggu sudah lewat sebulan tidak juga sampai, sedang air minum persediaan sudah habis, atau nelayan dilarikan oleh ikan sangat besar yang sedang dipancingnya, dibawanya berlarut-larut ke lautan lepas, atau kapal dagang diancam oleh kapal perang, atau kapal selam musuh di musim perang. Dalam ayat ini, bencana itu disebut zulumat, iaitu berbagai kegelapan. Gelap, tidak tahu lagi apa yang akan dikerjakan, sebab segala ikhtiar sudah habis dan daya manusia sudah terhenti. Ketika itu, gelaplah segala jalan di bumi, di darat dan di laut. Tempat mengadu tinggal hanya satu, yang terang selalu, iaitu Allah. Tatkala kamu memohon kepadanya dengan kerendahan dan bersunyi, pada waktu itu hilanglah segala rasa kebesaran diri yang kecil ini, lalu merendah merunduk pada Allah, kadang-kadang tekun berlutut, bersujud seorang diri di tempat sunyi, tak ada orang lain, dan berseru, jika dia selamatkan kami dari ini, nescaya jadilah kami daripada orang-orang yang bersyukur. Ujung ayat 63. Sekeras-keras hati manusia ketika itu menjadi lunaklah sikapnya. Tidak akan ada lagi orang yang ingkar selama ini kepada Allah yang akan membesarkan diri, melainkan berhenti fikiran, tinggal rasa kerendahan dan memohonkan pertolongan kepada Yang Maha Kuasa. Dan kerap kali pula di waktu itu bernazar bahawa engkau selamatkan aku atau kami dari bahaya ini, wahai Yang Maha Kuasa, maka kami akan bersyukur. Kami akan menunjukkan rasa kesyukuran kami. Ada yang bernazar akan memulai sembahyang sebab sudah lama sembahyang ditinggalkan. Ada orang-orang yang soleh sendiri pun bernazar, bahkan kalau dia lepas dari bencana ini, dia akan puasa sekian hari. Dia akan bersedekah, memberi makan fakir, miskin, sekian orang dan sebagainya, sebagai alamat tanda bersyukur. Nescaya ombak gelombang bencana itu akan silih berganti. Taufan lautan akan reda, bencana daratan akan surut, duka akan berganti suka, tidak ada yang tetap. Tetapi siapakah yang merubah keadaan? Katakanlah, Allah lah yang menyelamatkan kamu daripadanya dan daripada tiap-tiap kesusahan. Pangkal ayat 64. Apabila bahaya itu telah lepas dan bencana-bencana darat atau bencana-bencana laut itu sudah surut dan fajar harapan timbul kembali, bukanlah itu dari kekuasaan orang lain, melainkan kekuasaan Allah.
Misalnya ada suatu kepercayaan yang sangat sesat daripada orang-orang yang percaya kepada keramat wali-wali yang mengatakan apabila datang suatu bahaya, panggil saja nama seorang wali, seumpama Syed Abdul Qadir Al-Jilani atau Syekh Saman. Maka terjadilah suatu bencana besar, seumpama gempa di darat atau taufan di laut. Meskipun berulang-ulang diminta pertolongan wali-wali itu, tidaklah mereka berkuasa menolong. Sedangkan di waktu mereka masih hidup, tidaklah orang yang dikatakan wali itu dapat menolong, apatah lagi setelah mereka mati. Mereka pun tidaklah dapat bergerak kalau tidak dengan izin Allah. Maka pergelaran di antara kesenangan dan kesusahan, keamanan dan malapetaka, kelancaran kerja atau bencana menimpa, tidaklah campur tangan manusia di dalamnya, dan tidak pula wali-wali yang telah mati itu. Seperti tersebut di ayat 50 di atas tadi, selai daun kayu jatuh dari tangkainya tidak terlepas dari ilmu Allah, apatah lagi manusia. Kita umpamakan sebuah bis besar membawa berpuluh penumpang terjerumus masuk jurang. Kita umpamakan sebuah bas besar membawa berpuluh penumpang terjerumus masuk jurang. Semua penumpang mati kecuali sang sopir. Setelah ditanya sopir itu oleh polis, dia mahu bersumpah dan bersedia berhukum, namun jatuh masuk jurang itu bukanlah atas kehendaknya dan bukanlah disengajakan. Demikian juga misalnya terjadi perang dunia yang besar. Pada hakikatnya politisi dan negara-negarawan yang besar-besar itu selalu berusaha agar perang terelak. Namun satu waktu mereka sampai juga kepada suatu suasana yang mereka tidak dapat menguasainya lagi, sehingga perang terjadi juga. Umat muslimin pun telah berpuluh-puluh kali ditimpa malapetaka besar, seumpama penyerangan bangsa Tatar dan Mongol yang menghancurkan Baghdad, pengusiran besar-besaran kaum muslimin dari Sepanyol setelah negeri itu mereka kuasai dan jadi tanah air mereka 700 tahun lamanya. Tidak ada yang menyukai bencana-bencana itu, namun bencana datang juga. Ada setengah penganut tasawuf mempunyai kepercayaan bahawa Nabi Khidir yang mereka beri gelar Mudawil Qulub, iaitu pengobat hati yang risau, akan datang menolong di saat yang susah itu. Padahal dalam bencana-bencana yang besar itu tidak pernah sekali orang yang bertemu Nabi Khidir, kecuali kalau ada yang berdongeng. Maka teranglah bahawa suatu bencana datang tidak lain daripada kehendak Allah menurut sunnatullah yang telah tertentu. Dan terang pula bahawa menggelirkan keadaan dari bencana kepada keamanan tidak pula dari yang lain melainkan dari Allah. Tetapi kemudian itu kamu mempersekutukan jua. Ujung ayat 64. Sudah terang dan dialami oleh manusia sendiri bahawa yang melepaskan mereka dari segala bencana dan kesusahan tidak ada yang lain melainkan Allah. Namun apabila bencana itu sudah terlepas, banyaklah manusia, iaitu manusia yang kufur, lupa kepada Allah dan kembali lagi menyembah yang lain. Ada datang menyatakan syukurnya kepada berhala. Ada yang melepaskan niat kaulnya kepada kuburan wali, dan ada pula yang mempersekutukan harta benda dengan Allah sebab pengalaman pahit yang telah dilaluinya itu tidak mengisapkan akan kekuasaan Allah. Katakanlah, dialah yang maha kuasa atas membangkitkan azab pada kamu, dari atas kamu dan dari bawah kaki kamu. Pangkal ayat 65. Bala bencana telah tenang kembali dan kemudian telah surut semula dalam keamanan. Pada saat yang demikian, kebanyakan manusia lupa akan apa telah pernah terjadi. Kian lama jarak masa bencana yang telah dilalui itu, mereka pun kian lupa. Maka datanglah peringatan dengan ayat ini bahawa meskipun kelihatan tenang, namun sewaktu-waktu Allah bisa saja mendatangkan azab siksa duniawi yang tidak kamu sangka-sangka. Baik datang dari atas, misalnya turun hujan lebat,
berturut-turut beberapa hari hingga terjadilah banjir besar atau hama-hama dan kuman-kuman penyakit yang berterbangan di udara membawa epidemik, penyakit menular, sehingga terbilang penggali kubur jenazah yang baru datang pula. Atau datang lahar dari letusan gunung yang tadinya kelihatan diam saja. Dia pun meletus, memancar lahar berapi, dan datang pula azab itu dengan tidak disangka-sangka dari bawah kaki kamu. Kerana banjir telah melampau yang lain. Ini golongan dan mengenakan akan sebagian kamu benci yang sebahagian. Itu pun suatu azab yang maha pedih juga, iaitu hilangnya keamanan dalam suatu negeri kerana adanya perpecahan, bergolong-golongan, berbenci-bencian, misalnya kerana pertarungan politik atau perebutan kuasa, sehingga dalam suatu negeri timbul benci-membenci, bahkan kadang-kadang menimbulkan perang saudara. Pengalaman kerana perang saudara jauh lebih hebat dan ngeri daripada perang kerana serangan musuh dari luar. Dalam suatu perang saudara, seorang kakak bisa membunuh adik kandungnya. Bukankah ini azab? Dalam ayat ini kita bertemu ancaman dari dua macam azab. Yang keduanya sama ngerinya. Azab pertama, bencana yang datang dari alam, yang menimpa atas dan membuat dari bawah. Dan azab kedua ialah timbulnya perpecahan dalam kalangan kamu sendiri, sehingga yang demikian mungkin oleh kebencian orang yang lain. Mujahid mengatakan bahawa azab yang kedua ialah azab kepada ahli ikrar, iaitu orang yang telah menerima Islam sendiri. Dari azab yang pertama ialah azab kepada orang-orang yang mendustakan. Menurut riwayat Ibn Jar dari Hasan al-Bisri, tatkala ayat ini turun, berwududlah Rasulullah SAW lalu sembahyang, lalu berdoa memohon kepada Allah agar janganlah sampai kiranya azab-azab semacam itu ditimbulkan ke atas umatnya itu. Jika orang yang datang dari situ yang memancur dari belakang kiri mereka, dan selamat pula lah kiranya timbul perpecahan dalam kalangan umat-umatnya, sehingga sebahagian mereka berkas kebencian yang pertama, umpama yang telah diderita oleh Bani Israel. Menurut riwayat itu, setelah Nabi berdoa, turunlah Jibril lalu berkata kepada beliau, "Ya Muhammad, engkau telah mohonkan 4 perkara kepada Tuhan yang engkau mahu Allah telah memperkenankan 2 dan yang 2 lagi tidak. Diperkenankan sekali-kali, tidaklah akan dia datangkan kepada umatnya azab dari atas dan dari bawah kaki mereka itu, sehingga mereka musnah habis. Sebab azab yang kedua macam itu terhadap suatu umat yang telah berkumpul atau mendustakan kebencian yang kebenaran kitab-kitab dan kedatangan Nabi-Nabi, tetapi mereka diazab kehilangan engkau, maka sesungguhnya kami akan menyiksa mereka. Dan dia berkata, dari umat engkau, atau kami unjukkan kepada kamu engkau sesuatu yang kami ancamkan. Surah 43 ayat 42. Dari suatu azab yang sedang engkau masih hidup, maka sesungguhnya kami berusaha atas mereka. Maka berdirilah Nabi SAW lalu dia memohon pertimbangan Tuhannya. Adakah suatu bahaya yang lebih besar, yang lebih hebat daripada aku melihat umatku yang alif lam mim? Adakah menyangka bahawa mereka akan dibiarkan padahal mereka tidak dipercubai? 29 ayat 1 hingga ayat 2. Surah 29 ayat 1 hingga 2. Maka diberitahukanlah pada beliau, bukanlah umatnya saja yang akan kena fitnah, melainkan umat bahawa dia pun akan ditimpa pada sebagai tempat yang lain juga.
Kemudian itu diturunkan kepada beliau ayat, katakanlah, ya Allah, sekiranya telah engkau perhatikan kepadaku apa yang dijanjikan terhadap kamu, ya Allah, maka janganlah engkau jadikan aku pada kaum yang zalim. Surah 23 ayat 94. Maka berlindung dirilah Nabi Allah, maka ditimbulkan Tuhanlah permohonan perlindungan itu, sehingga tidak pernah mata beliau melihat umatnya kecuali dalam satu parit. Sehingga tidaklah pernah mata beliau melihat umatnya kecuali dalam bersatu, berkasih-kasihan dan taat. Kemudian itu datang pula lah satu ayat menyuruh awas terhadap tukang-tukang sihir yang dikabarkannya kepadanya bahawa tukang sihir itu berkursus pada sebagai manusia dan tidak guna dengan yang lain, iaitu ayat dan berjagalah dirilah kamu dari fitnah yang sekali-kali bukanlah dia menimpa kepada kamu orang yang zalim khususnya, dan katailah bahawa Allah sangatlah ikatnya. Ayat 8 hingga ayat 25. Maka dikhususkannya lah pada suatu masa dari sahabat-sahabat Rasulullah SAW sesudah beliau wafat dan terpelihara suatu kaum yang lain lagi. Dari keterangan yang paling lebar ini terdapatlah peringatan bahawa bahaya fitnah di antara mereka sesama mereka. Pada Abu Hurairah pun pernah Nabi SAW menerangkan bahaya itu, iaitu bahawa sesudah matinya akan ada fitnah, tetapi kerana fitnah berbahaya kepada jiwanya sendiri, rahsia itu ditutup rapat-rapat oleh Abu Hurairah, dan doanya agar mati sebelum hal itu kejadian dikabulkan Allah. Kemudian terjadilah perang saudara yang hebat di antara Ali dengan golongan Muawiyah, dan kita diperingati akan hal ini agar sentiasa umat Muhammad awas jangan sampai mereka musnah kerana membenci sesama sendiri. Pandanglah betapa kami menerangkan ayat-ayat supaya mereka mengerti. Ujung ayat 65. Allah menerangkan segala keumpamaan ini, tetapi perubahan yang nyata tentang bahaya-bahaya yang biasa ditimbakannya sewaktu-waktu, baik bahaya dari alam atau bahaya yang tumbuh dalam kalungan manusia tadi, yang mereka sendiri tidak berdaya sedikit jua pun mengatasi, maka belum jugalah mereka mahu mengerti akan keputusannya. Dan telah mendustakan akan dia kaum engkau, padahal dia itu adalah kebenaran. Pangkal ayat 66. Kebenaran yang mereka dustakan itu ialah Al-Quran yang dibawa Rasulullah SAW untuk mengikat mereka sendiri, namun mereka tidak mahu mengacuhkan. Katakanlah, bukanlah aku ini berkuasa atas kamu. Ujung ayat 66. Meskipun kamu tolak dan kamu dustakan, namun aku sendiri tidaklah berbuat demikian apa-apa menguasai kamu. Kalau kamu bantah kami, namun kamu adalah berhadapan dengan Allah sendiri. Pada tiap-tiap berita ada masa ketentuannya, dan kumpulan akan tahu sendirian kelak. Ayat 67. Aku telah melepaskan hutangku, aku telah melepaskan kewajipanku. Apa yang aku kata pasti terjadi, dan kamu sendiri tidak kelak akan membuktikannya. Jika kamu tetap ingkar dan tidak percaya, yang akan celaka ialah kami sendiri. Berhitung segala sesuatu adalah di tangan Allah. Kalau bencana dapat meningkat, janganlah aku diselai, tetapi kamu aku insaf dan taubat yang akan selamat, iaitu selamat kamu juga. Sebab itu terserahlah pada kamu memikirkannya. Islam pasti timbul dari mentega, timbul dari benang. Satu
mutkasar, iaitu pendirian berita itu pasti datang mina yang mau selamat, marikanlah mari turutkanlah daku. Dan apabila engkau lihat orang-orang yang memperolok-olok ayat-ayat kami, maka berpalinglah dari mereka sehingga mereka pindah percakapan yang lain. Dan jika engkau jadikan lupa oleh syaitan, maka janganlah duduk sesudah engkau ingin bersama kau yang zalim itu. Dan kalau ada orang-orang yang berkata dari satu perhitungan dengan orang-orang itu, tetapi hanya peringatan supaya mereka terpelihara. Menurut riwayat Ibn Jar dari Hasan Al-Basri, tatkala ayat ini turun, berwuduklah Rasulullah SAW lalu sembahyang, lalu berdoa memohon kepada Allah agar janganlah sampai kiranya azab-azab semacam ini ditimpakan ke atas umatnya, baik yang datang dari atas atau yang memancur dari bawah kaki mereka, dan jangan pula lah kiranya timbul perpecahan dalam kalangan umatnya, sehingga yang sebahagian merasai bekas kebencian yang sebahagian, seumpama yang telah dideritai oleh Bani Israel. Menurut riwayat ini, setelah Nabi berdoa itu, turunlah Jibril lalu berkata kepada beliau, "Ya Muhammad, engkau telah memohon 4 perkara pada Tuhan engkau, maka Allah telah memperkenankan 2, yang kedua lagi tidak dia perkenankan. Sekali-kali tidaklah akan dia datangkan kepada umatmu azab yang dari atas dan dari bawah kaki mereka itu, sehingga mereka musnah habis. Sebab azab yang 2 macam itu terhadap suatu umat yang telah berkumpul atas mendustakan Nabi mereka dan menolak kitab Tuhan mereka. Tetapi umatmu ini akan berkacau, berpecah belah, yang setengah akan ditimpa oleh kebencian yang setengah. Maka azab yang kedua ini ialah azab untuk mereka yang telah mengakui kebenaran kitab-kitab dan kedatangan Nabi-Nabi, tetapi mereka diazab tersebab dosa-dosa mereka. Dan Allah telah mewahyukan, meskipun kami hilangkan engkau, maka sesungguhnya kami akan menyiksa mereka. Surah 43 ayat 41. Dan dia berkata dari umat engkau, atau kami unjukkan kepada engkau sesuatu yang kami ancamkan. Surah 43 ayat 42. Dari suatu azab yang sedang engkau masih hidup, maka sesungguhnya kami berkuasa atas mereka. Hujung ayat 42 daripada surah 43. Maka berdirilah Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu dia bermohon pertimbangan Tuhannya, adakah suatu bencana yang lebih hebat daripada aku melihat umatku yang setengah menyeksa akan yang setengah? Maka datanglah wahyu kepadanya, Alif Lam Mim. Adakah menyangka manusia bahawa mereka akan dibiarkan padahal mereka tidak dipercubai? Surah 29 ayat 1 hingga ayat 2. Maka diberitahulah pada beliau, bukanlah umatnya saja yang akan kena fitnah itu, melainkan seluruh umat-umat, bahawa dia pun akan ditimpa bala sebagai umat yang lain-lain juga. Kemudian itu diturunkannya kepada beliau ayat, katakanlah, ya Allah, sekiranya akan engkau perlihatkan kepadaku apa yang dijanjikan terhadap mereka, ya Allah, maka janganlah engkau jadikan daku pada kaum yang zalim. Surah 23 ayat 94. Maka berlindung dirilah Nabi Allah, maka dikabulkan Tuhanlah permohonan perlindungannya itu, sehingga tidaklah pernah
mata beliau melihat umatnya kecuali dalam bersatu, berkasih-kasih dan taat. Kemudian itu datang pula lah satu ayat menyuruh awas terhadap tukang-tukang fitnah dan dikabarkannya padanya bahawa tukang fitnah itu berkursus kepada sebahagian manusia dan tidak kena mengena dengan yang lain, iaitu ayat dan berjaga dirilah kamu dari fitnah yang sekali-kali bukanlah dia menimpa kepada kamu yang zalim khusus saja, dan ketahuilah bahawa Allah sangat ikapnya. Surah 8 ayat 25. Maka dikhususkannya lah pada suatu kaum dari sahabat-sahabat Rasulullah SAW sesudah beliau wafat, dan terpelihara satu kaum yang lain lagi. Dari keterangan yang panjang lebar ini dapatlah peringatan bahawa bukan bahaya fitnah di antara mereka sesama mereka. Pada Abu Hurairah pun pernah Nabi SAW menerangkan rahsia itu, iaitu bahawa sesudah matinya akan ada fitnah, tetapi kerana takut berbahaya kepada jiwanya sendiri, rahsia itu ditutup rapat-rapat oleh Abu Hurairah. Dan doanya agar mati sebelum hal itu kejadian dikabulkan Allah. Kemudian terjadilah perang saudara yang hebat di antara Ali dengan golongan Muawiyah. Dan kita diperingati akan hal ini agar senantiasa umat Muhammad SAW awas, jangan sampai mereka bermusuh-musuhan kerana benci-membenci sesama sendiri. Pandanglah betapa kami menerangkan ayat-ayat supaya mereka mengerti. Hujung ayat 65. Allah menerangkan segala perumpamaan ini, tetapi perumpamaan yang nyata tentang bahaya-bahaya yang bisa ditimpakannya sewaktu-waktu, baik bahaya dari alam atau bahaya yang tumbuh dalam kalangan manusia sendiri, yang mereka sendiri tidak berdaya sedikit jua pun buat mengatasinya. Maka belum jugalah mereka mau mengerti akan kekuasaan Allah, dan telah mendustakan akan dia kaum engkau, padahal dia itu adalah kebenaran. Pangkal ayat 66. Kebenaran yang mereka dustakan itu ialah Al-Quran yang dibawa Rasul SAW untuk muslihat mereka sendiri. Namun mereka tidak mau mengacuhkan. Katakanlah, bukanlah aku ini berkuasa atas kamu. Hujung ayat 66. Meskipun kamu tolak dan kamu dustakan, namun aku sendiri tidaklah dapat berbuat apa-apa untuk menguasai kamu. Kalau kamu bantah aku, namun kamu adalah berhadapan dengan Allah sendiri. Bagi tiap-tiap berita ada masa ketentuannya, dan kamu pun akan tahu sendiri kelak. Ayat 67. Aku telah melepaskan hutangku, aku telah melakukan kewajipanku. Apa yang aku katakan pasti terjadi, dan kamu sendiri kelak akan membuktikannya. Jika kamu tetap ingkar dan tidak percaya, yang akan celaka ialah kamu sendiri. Perhitungan segala sesuatu adalah di tangan Allah. Kalau bencana datang menimpa, janganlah aku dikesali. Tetapi kalau kamu insaf dan taubat, yang akan selamat ialah kamu juga. Sebab itu terserahlah kepada kamu memikirkannya. Islam pasti timbul dan menang saat muksakar, ialah penetapan berita itu pasti datang. Mana yang mau selamat, marilah turut daku. Marilah turutkan daku. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.